Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Hari ni saya akan pindah. Saya akan pindah ni. Macam Puk. Yang YouTuber Puk. Okey. Korang. Saya akan pindah. Ni lah macam yang what happened macam ni. Okey. Well, bye-bye. Bye-bye kata saya nak temaskan, okay. Muah. Saya jumpa kamu pun. Muah. Pintu pun bye-bye. Weh, weh. Pun tutup. Pun kena tutup TV. Korang. Saya akan pindah game ni. Saya tak tahu duduk kat mana. Okay. Ni dapur. Ni nanti betul. Bye bye makanan. Goodbye, goodbye. Bye bye. Bye bye dining room. Goodbye. Wah. Bye you guys. Kau orang pun cantik juga. Tapi saya tutup lampu ke. Okay. Okay, dah tutup. Okay korang, saya pindah tau. Tapi saya nak duduk dah mana? Oh, sekejap. Saya tahu dah guys. Sekejap, saya ambil kertas. Ada... Okay. Ni lah kata saya pegang. Korang tak nampak. Okay. Okay. Ditulis saya pindah dalam bus bird. Okay. Saya pindah tau guys. Saya pindah bus bird. Okay. Tapi bukan pindah game je. Saya cakap memang pindah game. Dalam game. Bukan game je. Dalam game. Okay. Saya pindah plus bird. Ada macam plus... Brookhaven? Brookhaven? Sekejap. Ini mesti... Ini... Ya, wait a minute. Hold on a minute. Ini adak ni Brookhaven. Oh, nganja adak ni. Okay, korang. Kita duduk di Brookhaven. Yeay, tepuk tangan. Okay. So, saya akan... Yalah, pergi je. Okay. Saya tak tahu orang tu buat apa. Okay. Korang. Berapa lama rasa ini? Penat tau. Saya rasa saya macam nak dekat kot. Okay korang. Tu je habis je video ke. Okay? Korang jangan terlupa subscribe, tekan loceng dan tekan like eh. Saya akan pindah kan. Okay. Saya akan duduk dalam Blue Cabin. Korang mesti subscribe eh. Okay. Saya dapat bajunya baru. Okay. Tu je. Apa? Oh ni. Jangan terlupa subscribe, tekan loceng dan tekan like eh. Tu je. Bye guys.